Seterusnya, penderitaan Muhammad Salehuddin Abdul Aziz yang mengidapi penyakit ALD sejak berusia 11 tahun berakhir apabila dia meninggal dunia pada usia 13 tahun. Allahyarham hembuskan nafas terakhir di Hospital Melaka selepas menerima rawatan sejak petang Isnin kerana sesak nafas. Allahyarham dikebumikan di tanah perkuburan Paya Goyang di Kampung Tedung, Melaka. Muhammad Salehuddin dikesan mengidapi ALD yang menyebabkan pengumpulan asid lemak di bahagian otak sejak darjah 5. Akibat penyakit itu, dia tidak mampu bergerak dan kerap menangis selain terpaksa meneruskan kehidupan dengan hanya minum susu khas. Kisah penderitaan Allahyarham pernah disiarkan sebelum ini ketika misi mencari bantuan kewangan oleh keluarganya.